Daripada Imam Jalil mengilhamkan mazhab iaitu mazhab namanya ma mazhab Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad uh, Abu Hamid Al-Ghazali al tusi atau Imam Ghazali. Tapi kalau orang tanya apa mazhab kita ni kita sebut begini. Ha, Tariq Syatibi. Riwayat Hafaz dari Imam Asim. Ini cara dia. Ya. Tariq Syatibi riwayat Hafaz daripada Imam Asim. Yang kita nak bincang ni adalah berkenaan dengan ni. Dipanggil Manhaj Imam Hafaz bin Sulaiman. Kalau orang tanya kita cara kita baca Quran ni, dia sampai ada tujuh kiraat. Yang mutawatir. Kemudian tambah lagi tiga sebelum kemudian jadilah dia 10 kiraat 10 tambah lagi 4 dia, dia jadi 14 kiraat 4 ni adalah kiraat yang syas yang sangat pelik-pelik jarang sangat orang baca tapi biasa orang sebut kiraat sebaah je lah kiraat tujuh tapi kalau nak orang yang lagi mutakhasis dalam Quran macam ustaz yang saya panggil ustaz Hanif ni dia tambah lagi 3 10 dia tambah lagi 4 dia belajar sempat 14 kiraat Soalan saya kita ikut kiraat yang mana satu dalam 14 imam tu ataupun 14 cara tu kita ikut yang ni namanya Hafaz bin Sulaiman. Tariq Syatibi lewat Hafaz daripada Imam Asim yang ni yang akan kita bincangkan lah ya berkenaan dengan mazhab cara membaca Quran kita dan saya panggil beliau sebab kekalan beliau lah dia beliau sampai Sabah Sarawak ya mentang kerja Imam Masjid Buntut Pulau. Ya Masjid Buntut Pulau junior saya dia di Subra lah, di Subra Mesir. Dia dulu di Khairiyah, kemudian di Subra Mesir. Dan pernah juga memandu dengan pondok uh, Lubuk Tapah untuk Haji Lah. Dia pernah mengaji juga dekat situ. Ha, itulah dia ustaz Anik. <coughs> Jadi, uh, pada 27 bulan Sabtu ni, 8 pagi hingga 12 tengah hari. RM50. Pada budak-budak pondok, ada pondok Kuala Sentun, pondok Lubuk Kawah. Ada yang nak join, saya bagi free saja. Jadi daripada uh, yuran uh, apa namanya yang selain daripada orang pondok ni, budak-budak pondok ni, itu uh, itulah yang menampung juga lah untuk makan, kita kerja budak-budak pondok ni. Uh, kita ambil satu kepala lima puluh RM50. Ya. Jadi siapa minat boleh daftar dengan Ustaz Muhammad Ustaz Izzuddin. Lah. Semina Ulumul Quran Manhaj Imam Hafaz bin Sulaiman. Dan naikkan lagi nama Imam Hafaz bin Sulaiman supaya kita jelas uh, kaedah siapa yang kita membaca Al-Quran. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Dan sebelum saya terlupa tuan-tuan, dalam bulan ni juga saya syorkan tuan-tuan berbekamlah. Sebab bulan Rejab ni adalah bulan pensyariatan berbekam. Nabi turun daripada besi Mi'raj, Maka malaikat berbondong-bondong jumpa Nabi. Dia sebut malaikat tu ya Muhammad mur ummataka bil hijamah. Wahai Muhammad, perintahkan umat kamu untuk hijamah. Bekam. Sebab itu dikatakan bahawa bekam ni perubatan dari langit ni panggil ya. perubatan, spiritual, dia bukan klinikal perubatan ni. Bekam ni. Jadi siapa nak bekam bolehlah hubungi Ustaz Izuddin. Tarikhnya 17 19 21 Hijrah kena Isnin, Selasa atau hari Khamis iaitu tarikh dan hari-hari sunnah. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi fid fi daraini amin ya rabbal alamin. Surah 42. Telah berkata tuan mengarang rahimahullah Semoga bermanfaat dengannya dan ilmunya untuk tujuan kebahagiaan dunia dan akhirat kita amin ya rabbal alamin nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dari kepungan boikotlah cerita tuan-tuan ya boikot ini berlangsung 3 tahun daripada 7 kenabian hingga tahun ke-10 kenabian dia start umur nabi 46 tahun ya Boykot ini yang berlaku oleh anak beranak Nabi sendiri, pak pak, saudara Nabi, ya, ahli keluarga Nabi, tak boleh nikah kahwin, tak boleh berjual beli. Sehingga sahabat Nabi sakit mulut makan kayu-kayu dan daun-daun. ya, Dan hampir anak-anak umat Islam keburuan. Ya. Berlakunya sama mana? Selama tiga tahun. Dan perjanjian tersebut telah ditanda tanda tangani oleh pembesar-pembesar kabilah-kabilah Arab di di kota Mekah. Dan sahifah tersebut atau penja, persetujuan perjanjian tersebut digantung di Kaabah. Ya, digantung di Kaabah. Tiga tahun Nabi SAW kata tiga tahun ya, Nabi kata akhirnya surat perjanjian yang gantung di Kaabah itu akan musnah Maka musnah Nabi SAW kata pada Abu Abu Talib ya? ha, Jadi Nabi SAW kata kepada Abu Talib Wahai bapa saudaraku Piagam ini akan musnah dimakan ulat Ataupun anai-anai Cukup tiga tahun Piagam atau persetujuan atau sahifah itu Duduk ke Kaabah itu Sungguh tuan-tuan hancur dimakan anak-anak kecuali kalimah Bismillah dengan nama mu'al Allah. Okay. Kata pengarang kata tuan narang. Sabana ni. Pada tahun yang ke-10, sebenarnya ada peristiwa penting juga tahun ke-9 ya. Dia skip tahun 7 hingga tahun yang ke-10 terus. Sebenarnya pada tahun yang ke-8 kenabian ada peperangan yang hebat dalam sejarah peperangan dunia tuan tuan ya. Peperangan yang paling hebat dalam sejarah dunia antara Rom dan Parsi dua superpower zaman tu macam mereka dengan Rusia lah sekarang ni zaman tu Rom dengan Parsi berakhir dengan kekalahan Parsi dan itu sangat mengembirakan Nabi SAW kerana uh, Rom itu berada di pihak Ahlul Kitab tak? sehingga turunlah surah Rom Alif Lam Mim Ghalibatul Rom tu ha, kemudian tibalah ke tahun yang 10. Pada tahun yang ke-10 dari masa kenabian Nabi SAW Terdapat belah kata sepakat Nah, Kesian ya. Di antara lima orang pembesar Quraisy. Jadi pembesar-pembesar Quraisy ni Dia dah ada berbelah, berbelah bagi Bukan berbelah bagi ya. Dah mula dah khilaf di kalangan mereka Tak sependapat Sebab kesian Yang mereka boykot tiga tahun ni Sampai ke bulu ni Di Syiib Abi Talib dipanggil Ya, di kota Mekah tu dia macam ada satu jurang sikit itu keluarga Nabi Muhammad dipanggil Syaib Abi Talib. Ha, uh, iaitu uh, jurang ataupun satu orang panggil canyon, canyon ya. Canyon apa jurang orang panggil? Canyon ah. Ha? ha? lembah. Ha, lembah, lembah Abi Talib. Anak beranak Nabi duduk situ, pakat-pakat diboykot oleh orang kafir. Jadi ada di kalangan mereka yang kesian sebab dah berlangsung 3 tahun. Ya? Jadi berlakulah belah kata sepakat di antara lima orang pembesar Quraisy, lima orang pembesar untuk membatalkan kepungan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka pun terus membatalkan kertas kepungan atau pemboikotan itu. Okey, siapakah lima pembesar tersebut? Tuan-tuan boleh tengok di nota kaki iaitu Hisham bin Amru bin Al Haris Al Amiri, Zahir bin Abi Umayyah Al Makhzumi, Al-Muta'im Panjang nama Ia berkata Hai penduduk kota Mekah Adakah kita sahaja yang makan makanan Dan kita sahaja yang memakai pakaian Sedangkan Bani Hashim dan Bani Muttalib Inilah keluarga Nabi tuan-tuan ya ha, Keluarga Nabi Kalau ikut Imam Syafi'i Bani Hashim dan Bani Muttalib kita akan berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Apa maksud ali keluarga Nabi Muhammad? Keturunan Nabi saja? Tidak, tidak, tidak. Sepupu sepapat dua tiga pupu Nabi daripada Bani Hashim, Bani Muttalib beriman kepada Allah dipanggil keluarga Nabi Muhammad. Seorang pahamalah Imam Syafi'i bukan keturunan Nabi tapi keluarga Nabi. Ya, Imam Syafi'i ya, dia bukan keturunan Nabi. Tapi dia apa daripada Bani Hashim Bani Muttalib ni tuan-tuan ya okey <tuh> lagi menderita tidak dapat berjual beli demi Allah aku tidak mahu duduk hingga dikoyak kertas ini kemudian perkataannya ini disokong oleh empat orang tersebut ya ini empat orang lagi yang pembesar-pembesar kota Mekah bersetuju agar ditamatkan pengepungan tersebut setelah berlalu tiga tahun. Maka keluarlah Nabi dan orang-orang yang bersamanya setelah hampir tiga tahun berada di dalam kepungan itu. Dengan tidak mendapat makanan kecuali dengan jalan yang tersembunyi hingga mereka memakan daun daun. Nah, ini boikot yang berlaku pada Bani Hashim dan Bani Muttalib. Tak boleh berjual beli, tak boleh berkahwin, ya. Bistharan tersebut diletak di Kaabatul Sharifah. Ya, walaupun begitu Nabi SAW Alaihi Wasallam tetap berdakwah siang dan malam. Timbul satu persoalan, macam mana Bani Hashim dan Bani Muttalib beriman pada Allah SWT Boleh hidup selama 3 tahun Jadi diriwayatkan bahawa, eh, bahawa Ini nah, kita sebut tadi Pada bulan-bulan haram Iaitu bulan Reja, Zulqa'idah, Zulhijjah, Muharram ya, Datanglah rombongan yang datang daripada luar kota Makkah membeli dan memberikan makanan kepada Bani Hashim dan Bani Muttalib demi kemuliaan empat bulan haram bulan haram pun masuk dia tuan-tuan bulan mulia adalah rombongan dari tempat lain datang ke kota Makkah dan memberikan makanan kepada Bani Hashim Bani Muttalib ada juga orang kafir waktu tu dia orang yang kufar yang kafir ya? Dia rasa kesian Allah Ta'ala campakkan di hati Dia rasa kesian kepada Bani Hashim Bani Muttalib yang diboykot Selama 3 bulan Syaib Abi Talib Maka ada seorang Seumpama Umar Al-Amiri Dia letakkan makanan atas unta Kemudian dia pepah unta tu Lari laju-laju ke Syaib Abi Talib Sehingga sampai bekalan makanan tersebut dipanggil seluduk makanan dengan cara dia letak makanan pada unta kemudian dia pukul unta tersebut kuat-kuat unta terkejut mecut masuk ke Syekh Ibn Abi Talib. Jadi perbuatan ini disedari oleh orang kafir Quraisy sehingga Umar Al-Amin ini bukan Islam. Kafir sebab itu dia duduk, luar perkampungan, dia seksa, dipukul oleh orang kafir Quraisy tetap saja dia menghantar berkali-kali ya. Ada juga contoh anak saudara pada Khadijatul Kubra nama Hakim bin Hizam pun pernah membawakan gandum kepada mak saudaranya, mak saudaranya Khadijatul Kubra. Jadi Abu Jahal dapat tahu dan Abu Jahal memukulnya. Ha, begitulah yang berlaku dan juga pada bulan haji tuan-tuan. Ketika peristiwa haji, ya, sepanjang boikot tersebut dalam ibadah haji Nabi Muhammad dan kaum muslimin, ya, dibolehkan untuk akses keluar daripada Syekh Abi Talib kerana orang kafir Quraisy takut kabilah-kabilah luar Mekah dapat tahu mereka boykot ahli keluarga sendiri. Semua anak anak nak belaka ni. Walaupun kabilah yang sedikit beza tapi dekat-dekat dia kena-kena juga. Ya. Jadi mereka takut dituduh menyeksa kaum keluarga sendiri. Maka pada musim haji dan Muhammad dan kaum muslim boleh keluar dan akses makanan. Itu jawapan kepada kalau orang tanya macam mana satu tahap sampai satu tahap <tuh> para muslimin pada zaman itu kebuluran. Dan macam mana pula boleh hidup selama 3 tahun? Itu penjelasan dia. Yang ada satu poin yang mana memang betul-betul tak ada makanan sampai kebuluran. Ya anak-anak daripada kalangan orang Islam kebuluran. Dan yang akhir sekali dan sebelum dibatal kepungan ini, Nabi sendiri telah mengkhabarkan bahawa ulat dalam rawat Nurul Yaqin ni ulat Ya, dalam kitab saya rujuk ni depan saya ni, dia kata anai-anai yang macam kita sebut yang tinggal Bismillah tu anai-anai. Telah pun memakan kertas, dipanggil kertas sahifah, kertas piagam, dipanggil kertas persetujuan, ya. Uh, telah dimakan oleh ulat. Kemudian setelah diturunkan untuk dikoyak maka didapati benar sebagaimana Nabi khabarkan itu sebelum dikoyak oleh pembesar Quraisy yang mereka lihat hanya berbaki kalimah Bismikallah dengan namamu Allah dan insya Allah nanti kita akan bincang peristiwa pada 10 kenabian 10 kenabian ni makna umur Nabi 50 tahun sebab Nabi dilantik mendapat wahyu umur 40 tahun. Kalau 10 kenabian maknanya umur Nabi 50 50 tahun. Ada satu peristiwa yang namanya peristiwa perutusan kaum Najran. Ini golongan Nasrani Najran. Najran ini adalah satu wilayah antara Mekah dan Yaman. Selesai. Insya-Allah nanti kita akan sambung perjanjian kita pada akhir bulan ni ya. Dan Ustaz Izzuddin yang akan bagi satu flyers lagi lah saya tak pasti surau ni dah bagi tak ada flyers ni. Itu surau apa flyers berkenaan dengan promosi wakaf pondok tuan-tuan. Wakaf pondok. Itu pondok pintu by pintu lah macam yang yang kita belajar ya. Kita rujuk pada ayam dia gitu Haji Makno cara-cara wakaf tu. Ada dia? Ha, jadi saya minta izin tinggallah di sini kawan pondok ni boleh tengok term dan syarat dia di situ, terma dan syarat dia. Ni ya, harga ni sekian-sekian. Saya dah habis jas, saya ingat boleh RM40,000. Rupanya zaman sekarang dah tak boleh RM40,000. Saya tanya isi komah, Ustaz Zalimi berapa? RM59,000 dia kata. Ya. Ha, inilah harga kita, boleh kongsi 2-3 nama. Ya. Dibayar dalam tempoh 3 hingga 5 tahun, kurang beri itu, Alhamdulillah. Kalau takdir tak habis bayar pun, yang mana yang tak habis bayar tu Saya akan kumpulkan untuk dibina satu pondok khusus untuk dia. Saya pun bawa habis. Saya bawa pulang daripada pondok saya tadi, Pak Zuhur tadi. Sebab dia ada usaha-usaha tanah Dengan jabat tanah di situ. Dia tengok kita nak minta di tanah yang berdekatan tu. Saya minta doa tuan-tuan supaya dia memudahkan urusan. Terima kasih ya. Rabbana taqabal minna wa'afa'anna filana warhamna tuba'alayna bihurmati mana anzalta ta'alihi surat al-fatiha. Macam al-fatiha tutup dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Boleh azan ya, sudah Tinggal tu nanti. Oh, dia. Kau sempat ajak orang tadi? Tak ada orang sah Tak ada orang sah Tak ada orang sah